anak-anak semua, pada hari ini kita akan mempelajari satu topik yang penting. Dan apakah topik tersebut? Jom kita lihat slide. Hai anak-anak semua, pada hari ini saya akan mengajar anak-anak semua berkenaan dengan tata bahasa imbuhan. Untuk pengetahuan anak-anak semua, imbuhan ini ada banyak jenis. Kita ada imbuhan awalan, kita ada imbuhan akhiran, kita ada imbuhan sisipan dan juga kita ada imbuhan apitan. Okey, jadi pada hari ini saya akan mengajar salah satu jenis imbuhan yang saya sebut tadi tu, iaitu imbuhan apitan. Jadi kita perlu kenal dahulu apa itu imbuhan apitan. Sebab kata orang, tidak kenal maka tidak cinta. Okey, apa itu imbuhan apitan? Dan kita kena lihat definisi dia dahulu. Okey, imbuhan apitan. Kata berimbuhan apitan ialah kata yang menerima imbuhan di hadapan dan di belakang kata dasar. Okey, untuk kita meletakkan imbuhan ini, ianya memerlukan kata dasar, dan imbuhan apitan ini ianya terletak di hadapan kata dasar dan juga di belakang kata dasar. Jadi dia mengapit kata dasar tersebut. Sebab itu dipanggil imbuhan apitan. Kita lihat dahulu jenis imbuhan apitan yang ada. Kita ada apitan men, kan, dan men, i, ke, an, di, kan, di, i, dan di, per, kan, pen, an. Okey, ada 4 jenis imbuhan apitan yang saya boleh kongsikan. Okey, ini adalah jenis-jenis imbuhan apitan. Kalau anak-anak semua boleh lihat di sini, okey, yang saya kosongkan letak titik-titik ni, ini kita letakkan kata dasar. Ini pun sama, kita letakkan kata dasar. Jadi imbuhannya adalah men dengan juga kan. Jadi men ni letaknya di hadapan dan kan ni letaknya di belakang kata dasar. Okey, kata dasar kita letakkan di tengah-tengah, mengapit kata dasar tersebut. Ini pun sama, ini adalah imbuhan kan, ini ada imbuhan an. Jadi kata dasarnya di tengah-tengah. Jadi ke dan juga an ni mengapit kata dasar tersebut. Seterusnya di, kan. Okey, kata dasar di tengah-tengah, kita apitkan kata dasar tersebut. Dan yang terakhir adalah pen dan juga an. Kata dasar tersebut di tengah-tengah, kita apitkan juga kata dasar tersebut. Dia akan jadi pen, letak kata dasar, dan juga an. Okey, jadi pen di awal kata dasar ataupun di hadapan kata dasar, an ni di belakang kata dasar. Okey, jom kita lihat satu persatu contoh yang ada mengikut jenis-jenis yang saya sudah ceritakan tadi. Okey, kita mulakan dengan apitan men, kan, dan men, i. Okey, men, apitan men, okey, kan, dan men, i. Perkataan yang dihasilkan adalah merujuk kepada perbuatan sesuatu yang dilakukan demi kebaikan orang lain dan menyebabkan sesuatu perkara terjadi. Okey, jadi kalau kamu nak gunakan imbuhan apitan ini, kamu perlu sesuaikan dengan situasi ataupun ayat yang dinyatakan. Okey, sekiranya kamu silap letak imbuhan, maka ayat tersebut menjadi janggal, menjadi tidak kena berkenaan dengan situasi. Okey, jadi dianya agak salah lah kalau kita meletakkan imbuhan yang tidak sesuai pada kata dasar tersebut, dan imbuhan tersebut kita apitkan dengan kata dasar yang tidak sesuai dengan situasi pula. Okey, jadi kita kena pilih apitan imbuhan apitan ni dengan betul supaya ianya sesuai dengan situasi, sesuai dengan ayat yang digunakan. Jadi yang apitan men, kan, dan men ini adalah perkataan yang dihasilkan adalah merujuk kepada perbuatan sesuatu yang dilakukan demi kebaikan orang lain dan menyebabkan sesuatu yang terjadi. Contoh dia seperti ini: membasuhkan, mengikatkan, mengetuai, merawati, merekodkan. Jadi kita boleh lihat di sini, okey. Membasuhkan, imbuhan di hadapan, basuh, okey, kata dasar, kan adalah imbuhan di belakang. Okey, dia mengapitkan, kata dasarnya adalah basuh. Yang ini juga sama, mengikat. Ikat adalah kata dasar, meng adalah imbuhan di hadapan kata dasar, kan adalah imbuhan di belakang kata dasar. Yang ketiga, mengetuai. Okey, daripada kata dasarnya ialah ketua. Okey, meng kita letakkan pada imbuhan pada hadapan kata dasar, i adalah imbuhan di belakang kata dasar. Sama juga merawati, kata dasarnya ialah rawat. Okey,
adalah imbuhan pada awal kata dasar. Okey, T adalah imbuhan pada akhir kata dasar. Dan yang terakhir adalah merekodkan. Okey, kata dasarnya adalah rekod. Okey, kita letakkan imbuhan apitan di hadapan kata dasar iaitu me, dan di belakang kata dasar ialah kan. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya adalah apitan ke an. Apitan ini membawa maksud menerangkan sesuatu hal yang terdapat pada kata dasar dan juga merujuk kepada tempat. So maksudnya dia merujuk pada kata dasar tersebut dan merujuk pada satu tempat. Kita lihat pada contoh. Contohnya adalah kesakitan, kenakalan, kejauhan dan juga kesempitan. Okey, kita boleh lihat di sini. Sakit adalah kata dasar. Kita adalah imbuhan di awal kata dasar, an di akhir kata dasar tersebut. Jadi dia apitkan kata dasar tu menjadi kesakitan, kenakalan, kejauhan, kesempitan. Okey, itulah apitan ke dan juga an. Seterusnya adalah apitan pen dan juga an. Apitan ini merujuk kepada tempat, perbuatan dan keadaan. Okey, contohnya adalah pendalaman, pembunuhan, penginapan, perbarisan dan juga pelabuhan. Okey, kata dasarnya pun sama, diletakkan di tengah-tengah perkataan seperti dalam. Okey, kita letakkan kata imbuhan tu di hadapan kata dasar iaitu pen. Kita letakkan kata imbuhan di belakang kata dasar iaitu an. Jadi dia akan jadi pendalaman. Alright, dan kita kena lihat ayat kalau kita gunakan pendalaman ini sesuai ataupun tidak dalam sesuatu ayat. Okey, kalau tidak sesuai, dia akan menjadikan maksud ayat tersebut bukan maksud yang kita inginilah, dia akan jadi maksud lain. Okey, kalau kita salah meletakkan imbuhan yang ada. Okey, ini adalah imbuhan bagi apitan pen dan juga an. Seterusnya adalah apitan di, kan dan diperkan. Okey, dan apitan di, kan dan diperkan ini adalah digunakan dalam ayat pasif. Okey, apa sahaja imbuhan yang ada pada awal kata dasarnya ada di, okey, ianya kita gunakan dalam ayat pasif. Contohnya dianugerahkan, ditemui, diperdebatkan. Okey, semula dianugerahkan, ditemui dan diperdebatkan. Jadi kita boleh lihat di sini dianugerahkan. Kata dasarnya adalah anugerah. Okey, di adalah kata imbuhan pada hadapan kata dasar, kan adalah kata imbuhan pada belakang kata dasar. Okey. Alright, itulah jenis-jenis ataupun contoh imbuhan apitan. Okey, jadi di sini saya ingin memberikan anak-anak semua latihan. Okey, saya minta anak-anak semua buat latihan pada muka surat 80 di dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 5. Okey, di sini anak-anak semua boleh lihat berkenaan dengan satu kiriman email kepada rakan, iaitu daripada Farisha mengirim email kepada rakannya untuk menceritakan aktiviti memupuk perpaduan kaum di sekolahnya. Jadi kita boleh lihat ini adalah salah satu karangan berkenaan penceritaan Farisha ni yang berkenaan aktiviti memupuk perpaduan kaum di sekolahnya. Jadi anak-anak semua boleh lihat ada perkataan-perkataan yang warna biru ini, dia telah meletakkan imbuhan apitan pada kata dasarnya. Dan kita boleh lihat di sini juga ada meriah, salam, kita, kembang, rai, waris, syukur, saudara. Jadi saya minta anak-anak semua salin semula karangan ini daripada tujuan sehingga terima kasih ini, dan yang ada perkataan-perkataan warna biru ini saya minta anak-anak semua masukkan terus imbuhan apitan padanya. Okey, contoh tadi ini adalah padu. Okey, kita letak per dengan an, dia akan jadi perpaduan. Budaya, kita letak ke dan juga an, dia akan jadi kebudayaan. Okey, kalau perkataan meriah, atau kata dasarnya meriah, salam, waris, kita, kembang, rai, syukur, saudara. Jadi apakah imbuhan apitan yang sesuai?
Jadi saya minta anak semua salin semula karangan ini di dalam buku tulis bahasa Melayu, dan yang ada perkataan dasar yang berwarna biru itu masukkan sekali imbuhan apitan padanya. Okey? Okey, jadi itu sahaja berkenaan dengan imbuhan apitan pada video kali ini. Semoga kita berjumpa pada video yang akan datang atau kelas yang akan datang. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.